Okay guys, pernah tak korang pergi kayuh, tayar pancit, dah tukar tube, dah tukar tayar, tiba-tiba pump pula tak ada, nak kena pinjam kat member. Member pula jauh kat depan sana, nak kena call dia pula, nak kena tunggu dia lagi. So hari ni aku ada barang baik yang aku baru beli dari Shopee. Stay tuned. Hey guys, welcome back to my channel Dr. Rafiq Tries. So untuk korang yang belum pernah tengok lagi video aku ataupun channel aku, aku punya channel ni aku banyak share pasal triathlon, pasal health dan macam-macam lagi benda. So korang boleh like, subscribe dan komen dekat aku punya channel dan video. Okay guys, so macam aku cerita tadi, barang ni memang korang kena ada tiap-tiap kali kalau korang pergi cycling. Sebab kalau basikal pancit, dah tukar tube, nak pump balik, tak ada benda ni, memang korang stranded. Last-last kena call Grab balik rumah. Okay, so barang yang aku baru beli ni is actually a mini hand pump. So mini hand pump ni korang boleh letak dekat basikal ataupun korang boleh letak dekat back pocket korang, okay, kat dalam jersey tu. So apa yang aku baru beli ni is actually a hand pump yang dia panggil, nama dia Hybrid Rocket HP, okay. Brand topic. Reason kenapa aku beli ni is because harga dia agak affordable, dalam RM170 including shipping from Shopee. Link in description below, nanti aku letak link, korang boleh klik dekat link tu and make your purchases there. Okay, so kenapa aku beli pump ni is because dia ada multiple usage. Okay, so selain daripada pump, dia ada head untuk CO2 cartridge. Korang boleh letak CO2 korang kat sini, lepas tu pump kat sini, okay. And then traditional pump dia macam biasa, okay. And dia sekalikan dengan satu CO2 cartridge berbaloi. Harga dia sangat-sangat berbaloi, okay. So aku rasa korang patut beli ni. Dia datang sekali dengan dia punya bracket, korang boleh letak sekali dengan korang punya bottle cage. And then selain daripada bracket untuk pump ni sendiri, dia ada tempat untuk letak CO2. Okay, nanti aku tunjuk korang in details, okay? Okay guys, so sekarang aku akan buat in detail review pasal pump ni. Alright, so pump ni branded Topic. Nama pump ni is Hybrid Rocket HP. Okay, seperti yang dikatakan, dia ada a few function, dual functionality. Satu pump biasa, satu lagi CO2 pump. Okay, so let's remove the pump first. Alright, so dia punya bracket ni dia ada lock belakang ni, so korang kena buka dengan 3mm Allen key. Okay, jom kita buka dulu. Buka dia senang je, just unscrew je kat sini. Alright, buka satu, kita letak tepi dulu. And then second one pun kita dah buka. Alright, so screw dia letak tepi, jangan buang, nanti korang nak pasang dekat basikal susah. Alright, dan kita buka ni ya. Okay, so, oh lama susah pula ni. Baik, aduh, okay. Alright, so ni benda-benda yang korang akan dapat kalau korang beli pump ni. Okay, so aku review pasal pump ni dulu. So pasal pump ni, nampak macam biasa je kan pump. Okay, so bila korang buka ni, korang boleh nampak dia punya valve kat sini. Okay, so valve ni korang unscrew dia, dan korang boleh tarik naik. Okay, so ni dia punya valve untuk pump yang biasa lah. Okay, so pump ni korang boleh pump sama ada dekat shredder valve ataupun dekat Presta valve. So kalau shredder, korang pump je straight away macam sedia ni. Kalau Presta, korang kena unscrew dia dan tarik dia naik atas. Tarik dia. Okay, so macam ni lah. Korang bila dah tarik, nampak sama macam gambar ni, korang boleh pump dekat korang punya pump Presta. Kalau macam ni lah. So dia ada screw kat sini, screw cap dia, so korang boleh screw dekat korang punya valve tu and then safely pump lepas tu lah, without any leaking lah. Sebab ada certain pump, dia tak ada screw ni,
korang just ada sampam, korang kena klik, and then sometimes mesti ada leaking kat situ lah. Okay, so this is all about the traditional pump yang biasa ni. So bila dah habis pakai, korang screw balik masuk dalam, and then tolak balik dekat dalam dia punya tempat ni, screw in balik and tutup. Okay, it's that simple. So pump dia pun macam ni je lah. Okay, and then next one aku nak cerita is dia punya CO2. Alright, so dia punya CO2 ni, valve tu nampak solid. Okay, dia clicking sikit, and then dekat sini tempat untuk korang letak korang punya screw in korang punya CO2 lah. Okay, so CO2 cartridge pun dia ada bagi satu. Jarang kan kita beli CO2 CO2 valve, diorang bagi CO2 cartridge sekali. So yang ni agak berbaloi lah pada aku, sebab satu cartridge ni pun kadang-kadang can reach up to RM8, RM10. Okay, so 16 gram CO2 cartridge, and then korang boleh screw in dalam ni. Aku, alright, so aku rasa so far build quality dia bagus, solid, besi. Okay, design pun cantik, and then aku rasa dia berbaloi lah dengan harga dia. So now on to dia punya bracket. Ini pump punya bracket. Okay, so korang, korang boleh letak korang punya pump kat sini. Okay, and then pasang dia punya band ni untuk securekan dia, and that's it. Okay, yang ni dua dua lubang ni korang boleh screwkan dekat korang punya bottle cage holder tu, and then letak bottle cage kat atas ni lah. Okay, so ni bawah sekali, and then bottle cage kat atas tu. Tak kisahlah korang nak letak dekat seat tube bottle cage ke dekat down tube bottle cage pun boleh juga. And then benda ni kalau korang dah pasang, jangan risau, korang boleh cabut dia. Okay, just tekan dekat punat sini, lepas tu tarik, slide out, and that's it. So korang kalau tak nak bawa pump pergi cycling, nak pergi short ride ke apa ke, korang boleh cabut je lah. Okay, and then korang boleh masukkan balik. Okay, sama juga, slide in, push and slide in back. Okay, okay, so selain daripada tu, ni extra function yang aku baru jumpa tadi. Sekejap, buka ni so that clear sikit. So yang ni dekat belakang ni, dia ada CO2 cartridge punya holder. Yes, so korang, kalau korang bawa tu, korang boleh screw in sekali CO2 cartridge ni kat dalam tu, so that secure lah, and then korang tak misplace benda ni lah. Okay, and another thing is dia ada Presta valve core remover. Okay, tool ni jarang orang bagi ya. So valve core remover ni, kalau orang yang pakai tubular mostly akan pakai benda ni, sebab kadang-kadang sealant tu melekat ataupun sealant tu keras dekat dalam valve tu, korang nak kena cucuk, korang kena buka valve core tu, and then kena cucuk dia lah, and then kena bagi release sealant yang keras tu lah. So yang ni sangat berguna kalau macam orang yang pakai tubular lah. Tapi mostly aku akan pakai clincher lah sekarang. So clincher senang, dia pakai tube, tube bocor, ganti tube, that's it. Okay, so sekarang aku nak cerita pasal dia punya berat pula. Berat ni a bit particular sikit, sebab ada setengah orang dia a bit particular pasal dia punya berat, so called weight weenies. Untuk aku, aku tak kisah sangat lah, sebab aku pun sendiri dah berat, basikal tu pun dah berat. Ada setengah orang tu basikal dia sub 7 kilos, so dia pun nak maintain sub 7 kilos, dia akan beli barang-barang yang ringan lah semua. So aku rasa barang ni not for weight weenies, but it's very useful lah. So here I have my weighing scale. Weighing scale ni selalu aku pakai untuk weigh aku punya coffee, but this time aku weigh lah barang ni just for your viewing lah. Okay, so on dulu. Alright, okay, so berat pump ni sekali dengan dia punya CO2 cartridge and dia punya bracket ni, kita tengok eh. Okay, berat dia 179.6 gram, which is not too bad lah. Okay, pada aku 179 ataupun 180 ni is an acceptable weight, sebab kalau korang bangun pagi pergi toilet buang air besar pun, korang dah boleh hilang about 500 grams. So this is quite okay.
Tapi untuk weight Venus, of course benda ni akan tambah dekat 180 gram. Of course korang akan bising lah. But well, it's a useful item anyway. Okay guys, itu sahaja video dari aku hari ini. Kita cerita pasal pump je. So untuk korang yang tak pernah tengok, tak pernah subscribe kat channel aku, jangan lupa like, comment, share, subscribe dekat channel aku. Tekan butang bell dekat bawah so that korang boleh dapat notification untuk posting-posting ataupun konten baru daripada aku. So itu sahaja daripada aku hari ini. Sekian, terima kasih guys. See you on the road.